Assalamualaikum semua guys. Berjumpa lagi kita di episod cerita pemancing kita, episod yang keempat. Pada kali ini kita mau dengar cerita direct daripada Fisher Village guys. Bajau nih bos, senggol dong, waterproof. So guys, tanpa buang masa, jom kita mulakan cerita pemancing kita pada minggu. Let's go guys. Pemancingan hidup kisah kita serta kenangan yang tiada sirna. Aku Syafiq Mirza ceria melakukan hari bersama ayah takkan terlibat. Perkenalkan, hari ini tetamu kita adalah Fisher Village ataupun nama sebenar dia Muhammad Fahil bin Arupin. Muhammad Fahil bin Arupin guys. Dia salah satu content creator ataupun tiktokers, live streamer di Sandakan ni, konten berkenaan dunia memancing sama dengan aku guys. So hari ini kita akan temu bual dia ataupun bercerita sedikit tentang dunia memancing, dan kita akan tanya kenapa Fisher Village guys, dan macam mana terjadinya Fisher Village ni. Soalan pertama yang aku mau ajukan dengan si Fahil ni guys, macam mana boleh terciptanya akaun TikTok Fisher Village? Okey, untuk makluman semua, okey, kepada yang mengenali saya dipanggil ialah senggol dong atau minta maaf, minta ampun. Penyakit pun dia juga. Okey, saya orang Sandakan, tinggal di Kampung Bukara. Terwujudnya Fishing Village ini disebabkan saya tinggal di laut yang menghadap pelabuhan, boleh cari makan yang begitu senang lah, tak payah perlu ke pasar. Jadi kenapa Fishing Village ini? Dulu saya salah satu impress, saya pernah tengok TikTok lah Syafiq Mirza ni. Saya pernah follow dia punya TikTok, sudah lama follow. Jadi bilangku TikTok ni cepat dia punya FYP. Jadi saya tengok dia punya step-step, alhamdulillah lama-lama satu video terus tiba-tiba FYP. Di sana saya wujudkan Fishing Village untuk pancingan kampung lah. Sebab saya orang nelayan, bapak saya. Jadi rumah pun atas tinggian air, jadi senang lah. Jadi maksud bahasa Melayu dia Fishing Village itu ialah pancingan kampung. Okay? So guys, macam yang kamu sudah maklum, semua konten-konten fishing village ni dia lebih kepada handline guys. Jarang buat pakai joran, dia lebih kepada style tradisi lah, handline kan punya style. Lagipun memancing menggunakan handline ni aku pun lebih menggunakan handline sebab tarikan ikan tu dia lebih terasa sampai ke jiwa. Memang sangat nikmat. Ini bukti-bukti semua ni. Jari-jari dia pun semua koyak-koyak guys. Parah aku menarik, kuyak pada sana. Gara-gara menggunakan teknik handline lah. So guys, soalan yang seterusnya kita akan tanya, apakah visi ataupun misi mendirikan ataupun membuat akaun Fishing Village ni? Okey, tujuan utama saya ni, saya keluarga B40 juga. Jadi sementara kita buat konten daripada apps, apa-apa apps macam TikTok buat masa sekarang ni, kita sambil boleh membantu kepada masyarakat yang kurang berkemampuan. Maksudnya kita buat sewa yang berkemampuan lah. Sewa tu harga orang sudah tahu, tapi kalau boleh minta maaf, kita akan beritahu juga, minta maaf kepada penyewa yang lain. Kita buat package satu kepala RM25, 4 orang limit. Kita akan bagi minyak 10 liter. Jarak takat boleh pilih daripada Berhala, Sangai dan di mana-mana kawasan itu. Itulah tujuan utama kita. Walaupun kita begini, kita sambil tolong orang. So guys, itulah dia. Sebenarnya si Fahil ataupun founder daripada Fishing Village ni, dia membuat TikTok secara detailnya. Dia membuat TikTok dan dia memberi perkhidmatan sewa bot untuk kepada yang mungkin pemancing-pemancing yang kurang sedikit budget dia, kalau boleh cari dia. Itu adalah macam tindak balas dia untuk memberi kembali kepada masyarakat, untuk membantu pemancing-pemancing yang mungkin kurang budget dia kan, kamu boleh cari dia. Dan sewa dia pun adalah yang paling murah guys. Untuk disendakan. Disendakan ni memang dia paling murah guys. So kamu boleh cari dia, kamu boleh kontak dia di TikTok dia, kamu boleh DM dia, sebab itu adalah
salah satu cara dia untuk menghargai followersnya guys. So jangan lupa kamu kontak dia guys untuk perkhidmatan sewa bot untuk mancing guys. Soalan yang seterusnya pula guys, kan kita cerita pasal handline fishing, semua menggunakan handline fishing. Jadi kita mau tanya dengan dia, ikan paling besar dia tarik dan ikan seberat apa yang dia sudah pernah tarik? Oke, untuk pengalaman tahun ini ya, rekod saya pernah tarik 28 kilo mangsa GT, orang panggil kalau sebelah sana karabo. Yang kedua nih baru-baru nih, untuk yang dekat-dekat kawasan rumah nih 11 kilo lebih, alu-alu warna hitam, kalau dipanggil apa? Barakuda. Barakuda. Jadi rekod terbaru yang berapa hari lepas barakuda. So guys, itu adalah rekod yang terbaru guys. Aku pun ada tengok di dalam TikTok dia kan, memang sangat-sangat terbaik guys. Huru hara masa mancing tu guys. Kalau kamu ada masa kamu pergi tengok di account TikTok Fisher Village, dia ada post video tu masa-masa dia menarik ikan barakuda tu guys. Memang sangat-sangat epic guys. Huru hara. Nikmat. Sangat-sangat nikmat. Sebab memancing menggunakan handline ni macam yang aku cakap sebelum ni, dia punya tarikan sampai ke jiwa. Memang Susah mau sangat-sangat nikmati. ya. Okey guys, soalan yang seterusnya. Fisher Village ataupun Fail ataupun Senggol dong. Penyakit pun sama juga. Penyakit. Macam-macam dia punya nama guys. Orangnya sudah berpunya kah ataupun belum berpunya? Untuk makluman, saya sudah bertunang. Insya Allah kalau ada rezeki untuk doa-doa kamu di dalam ni, doakan saya. Insya Allah bulan mendirikan rumah tangga, insya Allah. Insya Allah. Semoga tercapai guys. Doakan yang terbaik guys. Alright guys, soalan yang seterusnya, sebenarnya Fisher Village ni, kamu buat konten, sebenarnya apakah tujuan kamu dan apa yang kamu ingin sampaikan message kepada orang-orang di luar sana? Oke. Untuk masyarakat di luar sana, tujuan saya buat konten ini kita buat kebaikan. Jadi maksudnya kita jangan tergolong macam benda-benda tidak bagus lah. Memancing ni dia tenang pikiran, santai. Okey, kita boleh kasih tinggal benda-benda yang tidak bagus lah. Okey, untuk remaja di luar sana, support pemancing-pemancing. Okey, kalau boleh benda-benda yang tidak bagus kita elakkan. Sekarang sudah zaman keras, zaman sudah perubahan, kita kena guna akal dan pikiran. So guys, senang cerita, semua konten-konten yang diupload ni adalah untuk menyampaikan mesej kepada kamu semua, terutama generasi-generasi baru ni. Adalah untuk menukar mindset. Kalau boleh kita tinggalkan aktiviti-aktiviti yang tidak bagus kan. Kita menggunakan masa luang kita untuk membuat aktiviti-aktiviti yang lebih berfaedah seperti beriadah. Mungkin kita pergi memancing dengan kawan-kawan kan. Lepas tu memancing juga dia salah satu sukan sebenarnya yang boleh mengeratkan silaturahim sesama kita guys. Kan kadang kita mancing di tembok, kita berjumpa dengan orang-orang baru, dengan kawan-kawan yang baru guys. So kita boleh mengeratkan silaturahim dan mengisi masa dengan aktiviti-aktiviti yang lebih berfaedah guys. So guys, soalan yang paling panas guys. Sebab aku punya viewer pun kadang menanya, asal masuk live Fisher Village je si ketua confirm marah-marah dong bilang. Jadi betulkah dia ni selalu marah-marah dalam live guys? So, jom kita dengar soal jawapan dia guys. Okey guys, untuk makluman, si ketua dia ada perangai tersendiri. Dia tidak tiru step orang punya. Senggoldong lah original. Okey. Sebelum kamu kenal Senggoldong, kamu kena follow dulu TikTok saya. Kenal 5 minit sudah tahu perangai Senggoldong. Okey. Kalau kenal awal, isi hati orang pun kita tidak tahu. Kadang-kadang biasalah haters kini. Terima kasih juga kepada haters. Biasa kita kasih naik kita ni ialah haters. Okey, kalau mau tahu perangai Senggoldong, kenal dulu. Si ketua ni tak marah tapi jaga kau. Pandai juga melawan dia. So okay guys, sebenarnya guys, aku sudah berjumpa dengan si Fahil kan, nama dia sebenarnya Fahil. Fahil. Jadi sebenarnya dia bukan marah-marah guys di dalam live streaming tu. Sebenarnya dia berjenaka kan. Sebab kalau kita buat live streamer, lepas tu kita sentiasa monyok sia kan. Lepas tu bilang orang topik pun tidak berapa bagus. Jadi
buat komedi lah. Betul, komedi. Dalam kita beriada memancing, ada dia punya komedi kan best. Jadi sebenarnya dia ni bukan seorang yang pemarah guys. Betul. Jangan kamu cakap dia marah-marah sekejap. Bukan sebenarnya. Dia lebih kepada berjenaka dengan kamu. Lagipun yang apa yang aku nampak lah dalam video live streaming dia kan, kadang ada soalan-soalan yang menyakitkan hati ni, betul tak? Itu benda normal. Benda-benda yang tidak sepatutnya ditanya guys. Lepas tu benda yang sudah dijawab berulang-ulang kali, komen tu sentiasa timbul. Jadi itu yang kadang dia pun Pandai marah. berubah pikiran. Keluarlah itu segala perkataan Penyakitnya, penyakitnya, Cinnya. bantutnya. Tapi sebenarnya itu Tidak, semua itu hanya gurauan. itu semuanya gurauan saja. Untuk hiburkan hati semua orang. Matlamat dia ataupun pengakhiran cerita dia, tujuan dia adalah untuk menghiburkan semua. So itu guys, itu sebenarnya. Apa-apapun guys, jangan lupa follow saya Fishing Village atau dipanggil Senggoldong pun dia. Penyakit, Cing, bantut semua. Sapik Miza, bantu orang Sabah, support, thank you guys. Kalau mau jumpa, saya di Sandakan juga. So guys, itu sahaja episod kali ini. Aku harap kamu terhibur dan aku harap kamu pergi TikTok, pergi cari account Fisher Village ataupun Su Fisher. Kamu pergi support, sebab siapa lagi yang support kita selain kita punya community sendiri. Jadi warga-warga Sandakan terutamanya tolong support kan. So bila kamu support, kita boleh naik sama-sama, dan kami sebagai content creator, kami boleh memberi manfaat ataupun memberi pengajaran yang berguna untuk masyarakat lah. Itu yang punya misi sebenarnya. Itu adalah yang punya goal, untuk memberi kesedaran tentang bahayanya kalau kita tidak mengambil berat tentang aktiviti-aktiviti yang tidak sehat. Jadi kami mengajak generasi muda untuk membuat aktiviti-aktiviti yang sehat, terutamanya di kawasan Sandakan guys. So itu saja guys episod kita pada minggu ini, cerita memancing episod keempat bersama dengan Su Fisher, atau ataupun dipanggil Senggoldong, ya, Cing kebantutan. Fisher Village guys. So Fisher Village. jangan lupa subscribe, komen di bawah pendapat kamu, dan kita jumpa lagi minggu depan di episod cerita pemancing kita minggu hadapan. Assalamualaikum semua, bye bye. Terima kasih. Mantap. Pemancingan itu kisah kita, serta kenangan yang tiada sirna. Aku Syafiq Mirza ceria melakukan, hari bersama air takkan terluka.